kini adun kepada Dun Sri Sedang. Ya, balik-balik ke tempat lama. Selama 5 tahun sampai 5 tahun ini, oleh kerana kesibukan kerja, memang saya tak sempat menziarahi kawan-kawan di sini. Kerana they really make me work as an exco. Baik, tuan-tuan dan puan, sikit saja sebelum saya keceras, I have tidak ada dalam senarainya. Cuma saya datang untuk memberi sokongan kepada kawan-kawan sekalian. Dan saya harap the record for Pakatan Harapan, masa dulu Pakatan Rakyat, first saya menang dengan 20,000 majority. Dan kemudian 30,000 majority. Dan pada 2018, 70,000 majority. So, saya harap Kota Raja dapat mungkin meningkatkan lagi majority kepada YB, insyaAllah YB Mat Sabu kita. Ya? Apa yang saya nak katakan kepada tuan-tuan dan puan-puan, Selangor has led the way how we should run the country. Bagaimana kita perlu kita memimpin negara ini. Bila kita dah masuk penggal ketiga 15 tahun, tuan-tuan dah tengok bagaimana kita di Selangor melayan rakyat kita sebagai orang Malaysia, bukan ikut bangsa. Kita satu-satunya negeri, tuan-tuan dan puan-puan, bila borang-borang permohonan, tidak ada di situ bangsa dan agama. Kita tak minta bangsa dan agama. Apa yang kita letak minta adalah kita nak tengok dia layak tak layak. Dan saya akui banyak program memang melebihi kepada B40. Ya? Namun kita ada program-program juga untuk M40. Kalau saya nak cerita program, tuan-tuan, tadi saya baru semalam baru saya sedar bawah saya saja ada dekat 25 program wanita, ya, perpaduan kesihatan awam, ya, dan seluruh negeri Selangor the big program ada 44 program. Setiap tahun kerajaan kita membelanja antara 500 ke 600 ribu, juta ringgit untuk beri balik kepada kebajikan rakyat. KWSP pun dia kata dia tolong rakyat. Padahal keluar duit sendiri, ya. Jadi please remember our vision dalam Pakatan Harapan adalah supaya kita melayan rakyat kita semua ada kesaksamaan. Ya, there are a lot of things dalam kepala kami ini tentang pendidikan. Yang saya merasa dalam masuk tiga penggal ini, merasakan bahawa kadang-kadang nak menangis saya apabila datang kepada saya daripada kaum India atau kaum Cina yang keputusannya cemerlang sekali. Namun tidak ada tempat di universiti dan tidak dapat beasiswa. This have to go. This has to go. Lepas kalau Datuk Seri Anwar Ibrahim naik atas, the first thing I'm going to say to him, change the way we give bantuan kepada pendidikan. Kita beri kepada mereka yang excel according to meritocracy. Kalau ikut pendapat saya, ini bukan dalam kita punya manifesto. Kalau saya nak yang mana merit, bagi kepada mereka sebab meritocracy. After all, kalau mereka daripada T20 pun, bapak dia bayar cukai. Ya, kemudian we deal with the golongan rentan, ya, the poor, ya, the disadvantaged dan sebagainya, dan kita treat for them accordingly to solve the root problem of their poverty. Ya, saya rasa ramai lagi yang nak cakap. Cuma I want to say to you, saya nak cakap bahawa kita telah mulakan di Selangor, ya, dan setiap kali kita memikirkan adalah kesejahteraan rakyat. Kesejahteraan rakyat itu yang ada dalam kepala kita, tapi kita kena terjemah. Bukan sahaja dalam bentuk handouts atau duit atau cash atau apa, tapi banyak kita memikirkan dalam jangka masa panjang apa yang kita akan lakukan untuk rakyat. Jadi when we go up there, please remember Aisuri dulu adalah daripada kita wanita pakatan. Sebab kita jumpa kadang-kadang uncles, aunties especially 50-60 tahun, anak-anak dah besar, kadang-kadang suami pass away, they have no safety net. So the first thing Datuk Sri Wan Azizah buat is to call KWSP. Masa tu kami nak suruh potong daripada husband lah 2%. Tapi KWSP say cannot, akta doesn't allow it. So jadi kita beri, mereka hanya beri RM5 caruman dan kerajaan letak RM45 supaya RM50 sebulan boleh disimpan. And then kita dah start Aisara. Banyak lagi. Jadi please, kita dah menunjukkan kepada rakyat how to do it. InsyaAllah bila kita pegang Putrajaya, there will be many more things for the rakyat in the long term. Okay, terima kasih.
Terima kasih kepada Bonda YB Dr. Maria atas ucapan diberikan.